memaksa Fawi Rashid selesa beraksi di Liga Thailand. Pemain sayap JDT yang dipinjamkan ke Ratchaburi FC, Safawi Rashid meluahkan beliau selesa bermain di Liga Thailand. Beliau tidak berdepan masalah dalam menyesuaikan diri disebabkan rakan-rakan sepasukan dan jurulatih banyak membantu beliau sejak tiba di sana. Safawi juga menjelaskan bahawa Liga Thailand hampir serupa dengan Liga di Malaysia yang membuatkan beliau tidak merasa kekok. Walaupun diturunkan sebagai pemain simpanan dalam perlawanan menentang Hong Kong United, Safawi dilihat begitu selesa bermain apabila dimasukkan di separuh masa kedua perlawanan. Beliau juga berjaya menjaringkan gol namun ianya dibatalkan oleh VAR. Safawi Rashid dilihat lebih bersedia untuk diturunkan dalam kesebelasan utama pasukan dalam perlawanan akan datang dan beliau percaya mampu membantu pasukannya beraksi lebih baik. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.